Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Saya sekarang ini berada di Dun Gombak Setia, salah satu kerusi yang dianggap panas ya dalam percaturan PRN 15 kali ini, di mana Kerajaan Perpaduan mempertaruhkan calon nombor 3 Tuan UMNO bahagian Gombak, Datuk Wira Megat Zulkarnain Bintang Setia Omadin, yang akan menentang ataupun mencabar calon daripada Perikatan Nasional sebagai yang mempertahankan kedudukan sebagai ahli Dewan Undangan Negeri. Dua hari yang masih berbaki ini, saya cuba untuk nak menyelami sedikit perjalanan calon daripada Perikatan Harapan Barisan Nasional, Saudara Datuk Wira Megat Zulkarnain. Okey, Datuk. Dua hari berbaki sepanjang 12 hari. Boleh Datuk kongsikan satu pengalaman bagaimana Datuk mengurus, walaupun Datuk pernah jadi calon sebelum ini, tapi pertarungan kali ini agak sengit. Saya lihat. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Alhamdulillah, kita dah sampai ke hari yang ke-12. Dua hari lagi maka kita akan tahu kerusi N17 ini milik siapa. Apa yang ingin saya kongsikan sepanjang tempoh berkempen selama 12 hari ini, saya pertama sekali pastinya nak mengucap rasa syukur kepada Allah, dan yang keduanya terima kasih kepada jentera kedua-dua parti, Barisan Nasional seperti biasa apabila calonnya yang bertanding, mereka akan bersungguh-sungguh. Dan yang keduanya yang mengharukan saya ni ialah kekuatan dan juga komitmen jentera Pakatan Harapan. Mereka juga bekerja seiringan memberikan 200% kepada jentera-jentera kita untuk memastikan kita berjaya pada 12 hari bulan ini. Dan pastinya ini antara komitmen yang saya fikir amat saya hargai, dan kita berada atas landasan yang tepat. Tinggal lagi kita tunggu bagaimanakah terjemahan sokongan pengundi ini kepada peti undi. Di atas kertas undi. Atas kertas undi. Kalau dilihat atas pengalaman, betullah kata Datuk sebut, saya ada pengalaman bertanding. Dan kali ini saya dapat merasakan daripada body language pengundi-pengundi yang saya temui jauh berbeza dibandingkan dengan sebelum-sebelum ini. Dan saya percaya kalau mereka keluar mengundi dan menterjemahkan keyakinan itu atas kertas undi, insya-Allah kerusi ini akan dapat kita menang pada 12 hari bulan nanti. Berapa ramai pengundi berdaftar? 88,000. Oh. Dia dua dun. Dia dah macam satu parlimen. Kalau 88,000 ni, kalau parlimen-parlimen luar bandar ni dah macam dua parlimen ya. Bersamaan dengan satu dun yang ada di Gombak Setia. Baik, Datuk Wira. Gelombang sokongan Datuk Wira sebut tentang terjemahan undi daripada kedua-dua belah pihak. Datuk Wira yakin ataupun pasti undi daripada Pakatan Harapan, terutamanya Parti Keadilan ataupun DAP kalau ada di sini, MCA akan memberi undi kepada Datuk Wira sendiri sebagai calon? Ya, ini menjadi perbualan, the transferability of votes, yes. Daripada BN ke PH dan daripada PH ke BN. Saya dapat rasakan, melihat daripada kesungguhan, pastinya saya yakin, saya ada keyakinan yang tinggi bahawasanya transferability of votes daripada PH ke BN itu akan berlaku. Dan ini juga sebaliknya, transferability of votes daripada Barisan Nasional kepada PH. Kenapa saya berkeyakinan seperti itu ialah kedua-dua pihak kena pastikan bahawasanya kita tidak mahukan sebuah kerajaan negeri yang tak stabil, yang tak boleh memimpin, yang lebih kepada retorika politik,
janji-janji yang melangit, namun kita tahu hakikatnya adalah mustahil untuk dilaksanakan. Kita mesti katakan tidak kepada politik yang berlebihan, politik adu domba, politik perpecahan, politik menghasut, fitnah, dan perkara-perkara ini saya fikir tidak ada tempat di bumi Selangor. Saya menghormati the intelligence of our voters. Saya dapat rasakan terutamanya dalam Dun Gombak Setia, tahap pemikiran pengundi di Gombak Setia dan pengundi-pengundi bandar khususnya, mereka tidak berminat kepada politik berlebihan yang akhirnya mengundang kepada perpecahan di kalangan masyarakat. Kita dah jelaskan ada garisan merah yang kedua-dua pihak tak boleh langgar. Dan selama mana garisan merah ini tidak dilanggar, ianya pasti akan membuatkan berada dalam keadaan yang harmoni. 8 bulan, 9 bulan telah berlalu. Semua pihak dalam kerajaan perpaduan menghormati satu sama lain. Dan atas keyakinan itu, saya percaya, saya yakin insyaAllah transferability of votes daripada dua-dua parti ini akan berlaku, termasuk penyokong. Sebab dalam siri pertemuan saya bersama dengan rakyat di Gombak Setia, mereka bukan ahli kepada mana-mana parti dalam PH. Mereka penyokong PH. Mereka telah mengundi PH. Majoriti semuanya menyatakan mereka akan memberi undi kepada Barisan Nasional. Ada yang menyatakan dah 4 kali melalui proses pilihan raya. Kali ini buat kali pertama akan mengundi Barisan Nasional. Terbuka. 6 undi, 7 undi. Dan ini bukan yang kita tanya, mereka yang jelaskan. Apa mesej yang dapat kita simpulkan? Ialah kesungguhan. Maknanya word of mouth ini, perbualan mulut ke mulut antara pengundi sedang berloss. Kerana mereka ni bukan ahli parti mana-mana. Mereka penyokong kepada PH. Manakala pengundi tegar UMNO, BN, saya percaya mereka tahu keperluan untuk mengundi calon-calon daripada kerajaan perpaduan. Kalau UMNO tidak bertanding di situ atau BN, ianya juga mewakili BN. Mana one vote for BN, one vote for PH ialah equivalent kepada undi itu juga untuk Barisan Nasional. Yo, politik, saya tidak tahu benda ini berlaku atau tidak di demokrasia ini. Tapi politik, persentimen kan agama, kononnya tidak mengundi Perikatan Nasional, terutamanya PAS, masuk syurga UMNO ni. Tapi politik ini sesuai tak lagi dalam zaman kita sedang menuju ke sebuah negara maju? Malam tadi saya berada di Taman Perwira. Taman Perwira dan Taman Setia ni adalah golongan golongan atasan, rumah-rumah mewah, rumah-rumah banglo. Dan kebanyakan kebanyakan mereka inilah bekas-bekas pegawai tinggi kerajaan, retired senior government official, businessmen. Rata-rata dalam siri pertemuan semalam, mereka menolak kepada politik yang berlebihan. Dan agak itu ke maksud Datuk, politik berlebihan? Berlebihan. Benda-benda ni Datuk kan, dia jangan terlalu lebih. Saya lihat pengundi Gombak ni, bandar ni, dia suka moderate, ambil jalan tengah, pertengahan, jangan ekstrim. Kerana bila kita menggunakan elemen, ada satu anak muda 23 tahun, dia datang dengan ayah dia. Dia anak yang bongsu, tak silap saya, very intellectual, 22 tahun. Apa dia kata? Dia kata, Datuk, saya, at first dia kata saya memang mirip kepada PN. Peringkat awal dia tengok TikTok, tengok ucapan Sanusi. Tetapi di hujung-hujung ini, bila dia tengok terlalu berlebihan, macam kalau ada satu video yang membuatkan dia bertukar, dan dia berjanji dengan saya semalam, dia akan mempengaruhi kawan-kawan dia yang lain yang sama bayar dengan dia, umur 22 tahun, 21 tahun ni. Sebab kafir mengkafirkan. Dia kata kenapa sampai makcik yang dalam video tu kata orang UMNO ni kafir, neraka tempat kau.
dan dia tak boleh terima. Dia kata ini politik yang tak ada tempat, permainan menjatuhkan hukum yang milik Allah Subhanahu Wa Taala, yang manusia tak ada kemampuan untuk menjatuhkan hukuman. Syurga neraka ni milik Allah, ya, tetapi diambil oleh manusia hanya kerana kepentingan politik. Yang ni orang tak suka, maknanya berlebihan. Kalau you overkill sesuatu benda ni, akhirnya simpati jatuh kepada pihak yang satu lagi. Sedangkan kami di peringkat kerajaan perpaduan bercakap soal politik kestabilan, bercakap soal bagaimana kestabilan boleh membawa kemakmuran dan politik ekonomi, dan akhirnya membawa politik kasih sayang. Bagaimana kita boleh membina kasih sayang di kalangan masyarakat dan rakyat. Jadi ini yang menjadi pilihan. Kerana bila overkill, akhirnya backlashnya kepada mereka. Dan saya percaya makin kuat mereka memainkan sentimen ini, makin ramai penyokong mereka lari dan akan menolak permainan politik yang pada zaman dan ketika ini, amanat-amanat seperti ini tidak ada tempat untuk mempengaruhi pengundi. Baik, Jok. Selain daripada mempertahankan negeri Selangor merampas kembali N17 Gombak Setia, saya nak Datuk bagi penerangan supaya rakyat jelas di luar sana kesungguhan yang ditunjukkan oleh Perdana Menteri PMX dan juga Pengerusi Barisan Nasional, yeah, bergerak serentak ke seluruh negara, dan malam ni ada grand final, final day di Hulu Kelang dan malam besok di Kedah. Kenapa PMX dan Pengerusi Barisan Nasional ni bersungguh mahukan satu apa ni kemenangan yang seiring dengan kerajaan, yeah, di peringkat pusat? Pertamanya, saya amat yakin kerajaan persekutuan ni akan kekal sampai PRU yang ke-16. Istilah peja akan berlaku pertukaran. Ini adalah satu permainan politik sewa. Tapi kadang-kadang sewa ni jangan berlebihan. Jangan keluarkan kenyataan yang akhirnya will insult your intelligence. Ayat mudah memperbodohkan diri sendiri. Membodohkan diri sendiri. Jadi, dah lah, kerana aksi itu banyak aksi-aksi yang membuatkan orang tertawakan beliau kan. Jadi kenyataan pun jangan insult your intelligence. Dan saya fikir kesungguhan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri selaku Pengerusi Barisan Nasional ialah nak menjelaskan kepada rakyat betapa pentingnya sebuah kestabilan kerajaan ini boleh memberikan nikmat dan pulangannya kepada rakyat. Saya tak fikir mereka takut dengan kononnya andaian kekalahan di PRN ini akan akhirnya merubah kedudukan kerajaan persekutuan. No. Macam yang Berhormat Datuk Seri Azalina sebut, tak ada, tak tertulis dalam perlembagaan negara keputusan pilihan raya negeri akan mencorak dan merubah keputusan ataupun kerajaan, kedudukan kerajaan persekutuan. Namun kesungguhan yang ditunjukkan oleh pemimpin-pemimpin ini, kedua-dua tokoh ini, ialah kerana nak meyakinkan. Pertama, saya rasa Datuk, kan Datuk, saya rasa ialah nak memberikan keyakinan kepada dunia yang sedang memerhati, pelabur-pelabur. Sebab tu saya bersimpati sikit. Yang ni saya amat bersimpati kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Sebab dalam masa kita sedang memikirkan membangunkan balik negara, ekonomi negara mesti dikembangkan balik yang akhirnya boleh memberikan manfaat kepada rakyat. Mereka sedang berurusan dengan pelabur-pelabur besar, Elon Musk, Aramco dan sebagainya. Kenapa mereka nak datang? Kerana mereka lihat kestabilan kerajaan itu ada. Tetapi dengan permainan politik kotor, politik old schools yang digunakan oleh Perikatan Nasional ni. Old school, old school. Ini old school ni memang orang-orang yang dah tak ada cara lain. Mengumumkan ahli keluar parti, masa PRN, masa PRU. Ini dah lapuk dah ni, yang Nur Musa buat ni dah lapuk dah. Jadi ini yang saya kata, nak memberikan keyakinan kepada pelabur that we mean business, kita serius. Kerajaan yang ada ini adalah kerajaan yang kuat, kerajaan yang mempunyai sokongan majoriti ahli parlimen, supaya pelabur-pelabur ini tidak membuat keputusan untuk berhijrah ke tempat lain.
Kerana mereka ada mungkin ada pilihan tawaran daripada negara-negara jiran contohnya untuk bagaimana mereka boleh bekerjasama dengan syarikat-syarikat besar ni. Jadi sebab tu saya nak maklumkan, kalau mereka tidak bersungguh-sungguh untuk menjelaskan ini kepada rakyat, maka kedudukan negara tidak berada dalam keadaan yang baik dari segi pelaburan dan membawa masuk pelabur-pelabur daripada luar. Namun saya percaya kesungguhan kedua-dua tokoh ini akan mendatangkan hasil yang besar insya-Allah pada 12 hari bulan nanti. Okay, itu harapan kepada pengundi-pengundi di N17 pada 12 hari bulan nanti. Ya, pastinya saya Megat Zulkarnain bin Omar Din nak merayu kepada seluruh pengundi di Dun Gombak Setia N17 untuk memberikan sokongan serta undi kepada saya mewakili kerajaan perpaduan. Kepada para pengundi yang saya kasihi, perlu diingat inilah buat kali pertama selepas 2008 bila bertukarnya kerajaan negeri Selangor kepada kerajaan Pakatan Rakyat dan seterusnya Pakatan Harapan. Sepanjang 2008 sehingga 2022, kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan adalah tidak sealiran. Kerajaan persekutuan dipimpin oleh Barisan Nasional dan kerajaan negeri dipimpin oleh Pakatan Rakyat dan Pakatan Harapan. Jadi segala kemudahan, segala pembangunan yang melibatkan kerajaan persekutuan tidak mungkin dapat dilaksanakan tanpa persetujuan kerajaan negeri. Banyak projek-projek persekutuan yang kita lihat terbantut, dan ada juga projek-projek kerajaan negeri yang memerlukan sokongan kerajaan persekutuan juga dilihat terbantut kerana tidak ada synchronization, tidak ada kerjasama di kedua-dua pihak. Namun inilah saat yang ditunggu selepas 14 tahun, maka kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan akan sealiran. Maka adalah penting untuk kita memberikan sokongan kepada kerajaan perpaduan di peringkat negeri Selangor dan di Dun Gombak Setia supaya nikmat limpahan kemakmuran itu, segala pembangunan yang ingin kita lakukan di Gombak Setia akan dapat dilaksanakan. Jadi undi tuan-tuan dan puan-puan pada 12 hari bulan ini adalah amat penting, dan saya sekali lagi merayu agar diberikan sokongan kepada saya untuk mewakili tuan-tuan dan puan-puan sebagai ahli Dewan Undangan Negeri Dun Gombak Setia dan seterusnya berkhidmat kepada masyarakat dan rakyat dalam Dun Gombak Setia. Terima kasih. Terima kasih, Dok.